tahniah kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim di atas pelantikan beliau sebagai Perdana Menteri ke-10. Dengan berkat kesabaran beliau kini, bermulalah Malaysia yang baru dengan kerajaan perpaduan. Kita semua dapatlah percaya kepada beliau supaya beliau dapat menjadikan Malaysia ini sebagai negara yang maju. Perasaan saya sendiri lah sebab daripada Tambun, dia menjadi satu Perdana Menteri Malaysia. Jadi saya harap Tambun juga akan berjaya seperti Malaysia sendiri. Saya mengharapkan Datuk Sri dapat menjalankan tanggungjawab dan amanah yang telah diberikan rakyat untuk menstabilkan ekonomi Malaysia dan menaikkan lagi nama Malaysia. Peluang pekerjaan kepada kami ini diperluaskan dan juga gaji minima untuk kami ini dibayar setimpal dengan pekerjaan yang kami lakukanlah. Lebih banyak peluang kepada golongan muda untuk masuk ke dalam pentadbiran negara. Harapan saya dan rakyat Malaysia sudah semestinya mengharapkan agar Datuk Sri dapat menstabilkan ekonomi negara dan melaksanakan segala manifesto yang telah dijanjikan. Semoga usaha memperbaiki ekonomi negara dipermudah demi memelihara kebajikan rakyat yang terkesan akibat inflasi. Demi Malaysia yang lebih baik, selamat maju jaya dalam perjuangan reformasi negara Malaysia.